Buat pantun. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama sisi Fira sayang? Mana boleh ku cari? Hanya Fira seorang. Jadi baby. Jadi lah. Baby tak post konten ke buat apa dia mau panggil baby? Tak boleh ketawa. Nak? Kalau panggil dia baby, baby dia mau jugalah. Dia mau boleh lah panggil baby juga. Sampai tu harga siapa kuat cemburu? Yang tanyalah, yang tanya. Yang baca soalan tu lah. Baby sihat tak? Afiq tanya. Sihat alhamdulillah. Apa pun nak jawab? Jatuh tu. Siapa belakang tu? Ni, mesin bas tu. Arang lagu mana? Siapa Tino? Siapa mana? Siapa pulak Tino ni? Saya. Eh lah. Bengang mana lah eh? Siapa Tino? Ni pulak Tino jadinya. Baby botok. Ya, baby botok. Oh, kita sayang lah. Kan? Dia mau nak kata ke apa? Perfume tu sedap dok bau. Ada bau tahi sikit. Siapa paling manja? Ani lah guys. Dia paling manja dengan saya. Perfume bila ada sabar. Sedap suara. Meme asal kau. Kita panggil Meme bini, tak lagi bini awak jadi cover lagu semua. Ani duk gandum mana ikut dia untuk secara. Dekat Wati ataupun dekat saya. Very from me to reply. Ani sabar. Ada review. Review itu saya. Apa? I am the latest. Every time you are late. Kuih aja. Natalia, Natalia pula. Nanti ni, salah-salah. Nanti ni. Tiba, kena nyopo. Salah-salah. So much. Kau cakap dengan orang, dia tak cakap. Cakap apa? Oh, nak cakap apa lagi? Nak cuba. Ini lagi marah saya, guys. Sekejap lagi kita datang open nasi audio, okay, guys?